Bismillahirrahmanirrahim. Wahyu menjadi satu keistimewaan. Wahyu ialah ajaran Allah yang disampaikan oleh malaikat Jibril kepada orang-orang yang dilantik menjadi rasul, menjadi nabi. Ini wahyu. Ini berakhir dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas zahir Nabi Muhammad tidak ada lagi wahyu. Ditutup. Kalau ada orang mengaku terima wahyu itu pelawak. Kan Allah Ta'ala telah menamakan wahyu dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan menerima wahyu menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai asas yang meyakinkan lagi hakikat kebenaran ajaran yang dibawa sebenarnya dari Allah Subhanahu wa taala. Wahyu ini tak boleh dipintah oleh syaitan. Syaitan tak boleh pintas. Yang tukang bawanya ialah malaikat Jibril. Kalau dak Jibril pun syaitan lari letang pukang. Macam mana Jibril menjadi ketua malaikat? Jibril sendiri ditugaskan untuk membawa wahyu. Justru wahyu menjadi suatu hubungan yang hanya didapati oleh Rasul-Rasul alaihimussalam, dan menjadi pembeza di antara sesuatu yang dicapai oleh akal dengan perkara yang diterima dari Allah Subhanahu wa taala. Wahyu ini merupakan perkara di luar akal manusia. Sama ada melalui mimpi yang benar. Nabi-nabi dia tidur, hatinya jaga, akalnya terbuka, bukan macam orang lain. Wahyu datang menemui Rasul ketika tidur, dalam keadaan hatinya, akalnya terbuka dan terus ingat. Ataupun malaikat datang membawa suara yang berdengung macam loceng, dering loceng, suara yang berdengung masuk dalam akal dan hati Nabi, terus ingat. Ataupun malaikat datang merupakan orang, rupa orang ada juga, membaca wahyu itu di hadapan Nabi SAW. Ataupun malaikat menyerah kitab, macam Nabi Musa menerima Taurat daripada Allah Ta'ala di Gunung Tur Saina. Berbagai cara. Dan wahyu ini mempunyai kehebatan. Nabi kita Muhammad SAW akan dapat dilihat oleh para sahabat perbezaan antara wahyu dan bukan wahyu. Di antara Nabi bercakap dengan bukan Nabi bercakap, wahyu daripada Allah Ta'ala. Nabi membacanya, ini wahyu, bukan ucapan dia. Sahabat boleh cam. Bukan saja melalui Nabi beritahu, mereka akan melihat Nabi akan berpeluh sehingga basah baju macam orang mandi ketika menerima wahyu. Diriwayatkan kalau Nabi duduk atas unta, sahabat bunyi tulang unta. Tulang unta tu bunyi macam benda yang berat menimpa di atasnya. Ini wahyu. Di sana terjamin kemurnian dan kesempurnaan yang tidak mungkin dicapai oleh kepintaran manusia semata-mata, bukan oleh akal manusia. Ini daripada Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala, Inna awhayna ilaika kama awhayna ila Nuh wan nabiyyina min ba'dih. Surah An-Nisa ayat 163. Sesungguhnya kami telah wahyukan kepadamu, yakni wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kami wahyukan kepada nabi-nabi yang kemudian daripadanya. Sebagaimana kami wahyukan kepada Nuh tertinggal tu. Sesungguhnya kami telah wahyukan kepadamu sebagaimana kami wahyukan kepada Nuh dan kepada nabi-nabi yang kemudian daripadanya. Tertinggal kepada Nuh alaihi salam. Terjemahan dia tertinggal. Wahai Muhammad, yakin dan percayalah. Aku wahyukan kepadamu sebagaimana aku pernah wahyukan kepada Nuh dan nabi-nabi yang kemudian daripadanya. Mengapa disebut Nabi Nuh? Tak disebut Nabi Adam. Nabi Adam juga menerima wahyu, Idris menerima wahyu.
Nuh ialah Nabi yang pertama berjuang, yang sebelumnya tidak menghadapi perjuangan yang dahsyat, kerana manusia dalam keadaan Islam di masa Nabi Adam alaihissalam sehingga 1000 tahun, 10 abad, 1000 tahun selepas wafat atau matinya Nabi Adam alaihissalam, maka berlakulah penyelewengan yang pertama di kalangan manusia, mengadakan patung-patung dan berhala-berhala, menyembah patung, menyembah berhala, dihasut oleh syaitan, melantik tuhan-tuhan yang lain daripada Allah. Maka Allah mengutuskan Nabi Nuh menjadi rasul yang pertama berjuang menentang syirik, menyembah patung dan berhala. Dipanjangkan umurnya 1000 tahun, berdakwah selama 950 tahun, sehingga mati generasi yang pertama, anak dia mati, anak cucu pula, cicit pula. Nabi Nuh dipanjangkan umur, orang lain mati sehingga 950 tahun, sehingga berlaku peristiwa disebut oleh para ulama, seorang ayah yang menggalah anak dia yang dah besar, jumpa Nabi Nuh, waktu anak dia suruh tagur Nabi Nuh, ini menyesakkan ayah kita, menyesakkan tok kita ni orang ni. Bila melihat keadaan ini, maka Nuh mengadu kepada Allah Ta'ala. Kalau macam ni lah, sahabat anak hak galah pun lawan dia juga. Mereka tidak melahirkan malaikat mereka yang kafir, yang menentang Islam. Nabi Nuh mengadu kepada Allah, dan Allah menyuruh Nuh menyediakan bahtera. Yang pertama buat kapal ialah Nuh alaihissalam, dengan wahyu daripada Allah bagaimana buat kapal, buat bahtera itu supaya tak dimasuk oleh air. Dimuat mereka yang beriman dan pasangan-pasangan binatang sahaja, berapa puluh orang sahaja. Yang lain dimatikan oleh Allah Ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala lahirkan manusia selepas Nuh melalui anak zuriat Nabi Nuh alaihissalam. Orang lain tak ada zuriat, anak-anak Nuh ada zuriat. Manusia yang kemudian lahir daripada anak-anak Nabi Nuh alaihissalam, berkembang ke seluruh pelosok dunia, diutuskan rasul-rasul. Firman Allah Ta'ala lagi, wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, dan tidak kami utuskan kepadamu sebelummu wa malaikat kepada orang lelaki yang kami wahyukan kepada mereka. Ayat ini menyatakan rasul kalangan lelaki, tak pilih kalangan perempuan, yang diwahyukan oleh Allah sebelum wahai Muhammad. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala selanjutnya, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Suratul Anbiya ayat 25. Dan tidak kami utuskan sebelummu seorang rasul, malaikat kami wahyukan kepadanya bahwasanya tiada Tuhan malaikat Allah, maka sembahlah oleh kamu akan Allah, akan aku akan Allah. Semua rasul-rasul membawa akidah tauhid, mengajak manusia mengesahkan Allah Ta'ala. Tidak ada Tuhan yang sebenar malaikat Allah. Hendaklah beribadat kepada Allah, hendaklah ikut petunjuk Allah, halal dan haram, makan minum, seluruh kehidupan kena ikut Allah Ta'ala. Jangan buat perkara yang tak diizin oleh Allah Ta'ala. Di sana ada perkara yang Allah Ta'ala izin, tak ada nas, halal dan haram, itu Allah Ta'ala izin. Di sana ada perkara yang ditetapkan oleh Allah, hukuman-hukumannya, yang berkait bukan sahaja ibadat, termasuklah makan minum, perkahwinan, politik, ekonomi dan lain-lain. Ada nah-nah yang Tuhan tetap. Bila nah yang Tuhan tetap, jangan cari hak lain, yang reka sendiri, tak boleh, kena ikut nah ini. Yang jadi masalahnya, manusia pergi sembah Tuhan yang lain, manusia buat nah sendiri dalam perkara politik, ekonomi, macam-macam. Itu yang jadi punah. Jadi punah bila manusia buat peraturan sendiri dalam perkara yang tak diizin oleh Allah Ta'ala. Kerana yang menjadikan alam Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tahu segala-galanya, jangan kita tunjuk pandang. Kalau tunjuk pandang, punah. Mestilah mentauhidkan Allah. Ini dakwah Nabi-Nabi.
para sahabat radhiyallahu anhum yang terkenal adil dan ikhlas berpegang dengan Islam dan menjadi mukmin yang setia, kerana mereka bukan sahaja melihat pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semata-mata, bahkan ada di kalangan mereka yang mendengar wahyu itu yang dibaca sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang melihat ketika wahyu itu diturunkan, sehingga mereka dapat membezakan di antara sabda biasa dan wahyu, berdasarkan kepada betapa bebatnya, hebatnya dan dahsyatnya keadaan Rasulullah SAW, sehingga jasadnya yang mulia itu dibasahi peluh ketika mendengar dengungan suara wahyu yang disampaikan oleh malaikat, dan bisikannya yang hebat tertanam di dalam hatinya walaupun orang lain tak dengar. Gambarkanlah betapa wahyu itu diterima oleh Rasulullah SAW. Kita membaca firman Allah Ta'ala, "Law anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Sekiranya kami turunkan Al-Quran itu atas bukit, nescaya engkau lihat bukit itu khusyuk dan pecah berkecai kerana takutkan Allah. Ini kehebatan wahyu. Bahkan bila Nabi Musa mendengar firman Allah Ta'ala dengan firman yang beza dengan kata-kata makhluk, wa kallamallahu Musa taklima, Nabi Musa kata, "Rabb ya arini anzur ilaik." Wahai Tuhan, tunjukkan-Mu kepadaku, aku nak tengok, kata Nabi Musa. Tuhan kata, "Mu tak boleh tengok, wahai Musa. Tak boleh tengok sekarang. Tengok kepada bukit Gunung Tur Saina." Bila terpancurnya cahaya hijab, dinding di antara Nabi Musa dan Allah, yang tak dapat melihat, Gunung Tur Saina hancur sama rata dengan tanah. Nabi Musa pengsan. Pengsan Nabi Musa, dan menyaksikan Gunung Tur Saina yang begitu tinggi dan besar hancur jadi debu sama rata. Setelah bangkit semula, Nabi Musa minta ampun dengan Allah Ta'ala. Tak mau minta dah, tak mau minta lah, nak tengok ni tak mau minta dah. Dahsyat. Ini kehebatan Allah Ta'ala yang tidak ada bandingan dan tandingan. Allah Ta'ala tak izin lagi untuk kita tengok dia di alam dunia ini. Di alam akhirat, ada ulama di Ahli Sunnah wal Jamaah akan melihat wajah Allah Ta'ala dengan cara yang layak dengannya. Hanya orang-orang yang hatinya lebih keras daripada batu sahaja yang tidak menerima hakikat itu. Lalu ia tidak beriman dan melemparkan tuduhan palsu terhadap Islam dan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang tak beriman ni menunjukkan hati dia lebih keras pada bukit. Hati manusia lebih keras pada bukit. Memang hati manusia ni lebih keras pada bukit. Dan manusia boleh menghancurkan bukit dengan alat-alat letupan yang direka, berbagai alat yang dibuat. Bukit boleh dileburkan. Hati manusia lebih keras pada bukit lagi kalau tak dapat hidayah. Akhirnya Rasulullah SAW berada di dalam ketenangan setelah cemas menerima wahyu yang pertama. Yakinlah ia bahawa ia telah dilantik menjadi Rasulullah dari Tuhannya. Yang datang itu ialah malaikat Jibril. Yang dibawa itu sesungguhnya wahyu dari Allah. Bila mendengar ulasan Waraqah bin Naufal, seorang alim di zaman itu, maka yakinlah Rasulullah dia telah dilantik menjadi Rasul. Yang diterima itu adalah wahyu daripada Allah. Peristiwa itu meninggalkan kesan yang mendalam di dalam hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu terasa benar di dalam hatinya apabila berlaku kelambatan turunnya wahyu yang berikutnya. Ada pendapat yang menyatakan selang tempohnya ialah selama 3 tahun, tetapi yang rajihnya ialah menurut riwayat Al-Baihaqi, iaitu selama 6 bulan. Tak ada wahyu dalam 6 bulan. Nabi keadaan yang berfikir dengan berat setelah menerima wahyu yang pertama, tak turun wahyu.
Rasulullah SAW menunggu dengan kerinduan kepada perintah Tuhannya. Kelewatan yang berlaku mengandungi hikmat yang besar, di mana ianya bakal menambahkan keteguhan dan kematangan ketika menerima pemahaman wahyu yang diturunkan selepasnya. Menurut riwayat Al-Bukhari dan dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, beliau menceritakan apa yang diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang peristiwa kelamatan wahyu dengan sabda baginda, "Bainama ana amshi id sami'tu sautan minas sama' farafa'tu basari fa idzal malaku alladhi ja'ani bi Hira jalisun ala kursiyyin bainas sama'i wal ard fara'ibtu," bukan fara'ibtu bagi atara, fara'ibtu faraja'tu faqultu zammiluni fadassaruni fa'anzalallahu azza wa jalla. Sedang aku berjalan, tiba-tiba aku mendengar suara dari langit. Aku memandang ke atas, tiba-tiba aku lihat malaikat yang datang kepadaku di Gua Hira dahulu. Ia duduk di atas kursi di antara langit dan bumi. Aku terasa gerun kepadanya. Lalu aku pulang dan berkata kepada ahli rumahku, "Selimutkan aku." Lalu mereka menyelimutkan aku. Kemudian Allah SWT menurunkan firman-Nya, "Hai orang yang berselimut, bangunlah, berilah peringatan Tuhanmu itu, perbesarkanlah ia, dan pakaianmu hendak bersihkan, dan perbuatan dosa tinggalkanlah." Hadis ini tak habis. Ya ayuhan muddassir qum fa'anzir. Turunnya ayat ini. Nabi balik dalam keadaan berfikir, berjalan, tiba-tiba dengar suara dari langit. Lengok, tengok hak turun di Hira, malaikat Jibril duduk atas kursi antara langit dan bumi. Lalu Nabi pun berlari ke rumah dalam ketakutan dan suruh isteri dia selimut. Zammiluni, isteri dan khadam dia selimut. Lalu diselimutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah diselimut, mengikut riwayatnya, Khadijah pergi tanya Waraqah bin Naufal. Di masa itulah datangnya malaikat Jibril sekali lagi menurunkan firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir." Wahai orang yang berselimut, bangun dan berilah peringatan kepada kaum. Qum fa'anzir, bangun beri peringatan. Di sini menunjukkan bahawa Nabi ditugaskan bukan saja untuk mengajar, bukan untuk mengajar semata-mata, bukan untuk memimpin dan memberi peringatan. Ini tugas Nabi-Nabi. Kalau mengajar saja-saja, bukan memberi peringatan, itu tidak menunaikan tugas Nabi yang betul. Di sinilah Allah Ta'ala menyebut kepada para ulama yang mengganti Nabi-Nabi. Nabi sebut, zaman aku tak ada, ulama yang ganti aku. Dalam hadis, "Man sahala tariqan ila al-ilmi sahadallahu lahu tariqan ila al-jannah wa innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samai wal ard wa fadlul alimi 'ala al-'abidi ka fadlil qamari 'ala sa'iril kawakib innamal ulama'u warathatul anbiya' ma warathu dinaran wala dirhaman wa innama warathu ilman faman akhadahu faqad akhadha bihazzin wafir." Barang siapa yang memudahkan jalan untuk menuntut ilmu, Allah Ta'ala memudahkan jalan ke syurga. Sesungguhnya malaikat merendahkan sayapnya kepada mereka yang menuntut ilmu agama. Sesungguhnya para malaikat beristighfar kepada orang yang ada ilmu agama bersama dengan makhluk di langit dan di bumi. Sesungguhnya kelebihan seorang yang ada ilmu berkenaan dengan agama, laksana kelebihan bulan di tengah bintang-bintang cakrawala. Sesungguhnya ulama adalah waris Nabi-Nabi. Nabi-Nabi tidak meninggalkan persaka duit, emas dan perak. Nabi-Nabi meninggalkan persaka ilmu. Barang siapa mendapat ilmu itu, dia mendapat bahagian yang besar.
Ulama ini disebut dalam Quran, wa ma kana lil mu'minina an yanfiru kaffah falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Dan tidaklah molek semua orang Islam keluar berjuang bila Nabi keluar berperang menentang musuh-musuh yang menyerang Madinah. Nabi-Nabi juga menghantar sahabat-sahabat dia pergi berperang, dan Nabi duduk di Madinah untuk mengajar ilmu. Allah mengatakan tidak molek semua orang pergi habis berperang, tinggal Nabi di Madinah. Tidak ada orang yang mengaji dengan Nabi. Hendaklah ada satu puak di kalangan kumpulan-kumpulan orang Islam itu yang keluar untuk memahami ad-din, memahami agama, urusan Islam. Kemudian wali'unziru qaumahum, supaya mereka itu memberi peringatan kepada kaum mereka. Memberi peringatan, bukan sekadar mengajar. Di sinilah Allah Ta'ala menyebut para Nabi yang berselimut, ya ayuhal muddassir qum fa'anzir, wahai orang yang berselimut, bangun dan beri amaran dan peringatan. Bukan bangun mengajar, sekadar mengajar je, lepas tu tak tahu je. Tidak. Qum fa'anzir, bangun dan beri peringatan, mengajar dan memperingatan kepada orang, berjuang, beri ingatan pada orang. Ini tugas Nabi-Nabi. Dan mereka yang tahu dalam bidang agama, waliyunziru qaumahum, qum fa'anzir, macam tugas Nabi-Nabi juga. Banyak orang dia boleh mengajar, sekadar mengajar je, lepas tu balik, mengajar balik, tidak memberi peringatan dan amaran. Bahaya yang menimpa umat kerana lari daripada Islam. Ini tugas Nabi. Bila Nabi balik berselimut, jangan selimut, jangan duduk di gua je, ni kita tapa dalam gua sampai mati dalam gua. Tidak. Lepas Nabi bertapa dalam gua, turun malaikat Jibril suruh balik, suruh berjuang menegakkan Islam. Ini dia. Ada orang tu kuat sangat tasawuf, uzlah, mengasingkan diri, tak balik-balik. Tak balik-balik. Itu bukan cara Nabi. Cara Nabi bangun, beri peringatan kepada orang untuk bersama dengan Islam. Apa yang berlaku dalam peristiwa ini menunjukkan wahyu itu sebenarnya dari Allah, bukannya ciptaan Nabi SAW atau ilham yang berlaku kepada manusia biasa. Bukannya ilham. Ilham ni Tuhan beri pada siapa yang dikehendaki. Nabi pun dapat ilham, manusia biasa dapat ilham. Wahyu hanya pada Nabi saja, tak ada pada orang lain. Wallahu alam.